I'm Amy. Wishing you selamat Hari Raya and maaf Zahir Batin. Hi, I'm Syam. Hi, saya Emma. Selamat Hari Raya. Hi, I'm Teacher Alan. Selamat Hari Raya, maaf Zahir dan Batin. Hi, hello. My name is Afizi. I'm a guitar teacher in Yamaha Great Sound Music Academy. I want to wish you selamat Hari Raya, maaf Zahir dan Batin. Bye. Hai, saya Daya. Hai, saya Ayu. Kami ingin mengucapkan selamat Hari Raya, maaf Zahir dan Batin. Hai, nama saya Camilla. Saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Makcik-pakcik, duit raya? Duit raya? Duit raya? Hi everyone, my name is Javain. I'm a teacher for J Course and selamat Hari Raya. Hello, I'm teacher Lisa. Selamat Hari Raya semua. Hi, I'm teacher Yunsi. Selamat Hari Raya Aidilfitri.